Terdahulu, Perdana Menteri menghadap Raja Perlis Tuanku Syed Sirajuddin Jamalul Lail di Istana Arau. Sesi menghadap tersebut merupakan yang pertama sejak Datuk Seri Anwar memegang jawatan sebagai Perdana Menteri. Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Jamalul Lail turut berkenan berangkat ke sesi menghadap berkenaan. Turut hadir Menteri Besar Perlis Syukri Ramli serta Setiausaha Kerajaan Negeri Datuk Seri Hasnul Zamzam Ahmad.